Tadi kan. Okay. Technical. Okey. Boleh kita mulakan eh? Baik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua pelajar sekalian? Cikgu doakan semua pelajar dalam keadaan sihat sejahtera. Syukur alhamdulillah dapat sama-sama kita teruskan. Okey, di pagi Ahad ini walaupun cuti cuti dalam cuti kan. So, insya-Allah kita akan teruskan untuk tajuk yang berikutnya daripada bab 6. Okey, iaitu tajuk pengukuhan negara dan bangsa Malaysia. Dan insya-Allah dalam pertemuan kita pada kali ini kita akan membincangkan okey, tajuk tentang carangan pembentukan Malaysia, faktor-faktor pembentukan Malaysia dan reaksi terhadap pembentukan Malaysia. Baik, sebelum kita mulakan majlis ilmu, marilah sama-sama kita mulakan dengan umur kitab. Kita hadirkan kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW, para sahabat, ibu bapa, guru-guru dan sekalian muslimin dan muslimat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim khairul maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik, pelajar-pelajar yang dirahmati Allah sekalian. Okey, insya-Allah dalam pertemuan kita pada kali ini, cikgu akan membincangkan tajuk yang kita cikgu dah terangkan tadi. Apa-apa pun kita tengok promo cikgu dulu ya, video promo dulu. Okey, kepada pelajar yang baru join grup ini, channel ini, so jangan lupa subscribe di bawah, like dan share. So, kali ini kita nak bincang tajuk daripada 3.5 daripada bab 6 ya. So, cikgu harap semua dah bersedia, boleh kita nak mulakan majlis ilmu kita. Kalau ada sebarang soalan, pelajar boleh type pada ruangan komen di bawah ya. Baik, pertama sekali pelajar sekalian, objektif kita yang pertama untuk yang pertama kita akan membincangkan cikgu harapkan yang pertama pelajar akan dapat menjelaskan cadangan gagasan Malaysia okay, oleh tokoh-tokoh tertentu. Kedua, menyenaraikan faktor-faktor pembentukan Malaysia. Okay, ada dua saja yang pertama ini iaitu menjelaskan cadangan gagasan Malaysia oleh tokoh-tokoh tertentu dan yang kedua menyenaraikan faktor-faktor pembentukan Malaysia. Faktor-faktor pembentukan Malaysia. Baik. Seterusnya pelajar sekalian, kita akan tengok. Okey. Pertama sekali kita tengok dulu, fahamkan dulu macam mana kronologi. Okey. Kronologi pembentukan negara dan bangsa Malaysia. Pembentukan negara Malaysia kita hingga yang wujud sekarang. Pertama sekali, kita kena tengok seperti mana yang kita bincangkan sebelum ini. Bermula daripada Kesultanan Melayu, Melaka bermula pada abad ke-15 lagi. Kemudian, okay, kita dah bincang dalam 3-4. Okay, diteruskan hingga Malayan Union 1946. Kemudian, okay, disebabkan oleh penentangan oleh orang Melayu, maka British telah bersetuju untuk membentuk Persekutuan Tanah Melayu 1948. Dan kemudian
Okey, kita bergerak lagi di dalam bab 5 yang telah kita bincangkan daripada Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okey, terus membentuk kepada Persekutuan Tanah Melayu 1957. Persekutuan Tanah Melayu 1957 yang hanya terdiri daripada 11 buah negeri sahaja. Jadi, sekarang kita nak tengok, okey? Okey, bagaimanakah pembentukan, proses pembentukan okay, sebuah negara yang bernama Malaysia pada 16 September 1963. So, yang paling penting sekarang pelajar kena faham, okey, kena faham kronologi masa, urutan masa ni eh. Iaitu cik ulang balik bermula daripada Kesultanan Melayu Melaka, okey, kemudian Melayu Union 1946, Persekutuan Tanah Melayu 1948, Persekutuan Tanah Melayu 1957 dan tajuk yang kita nak bincang olahkan hari ini ialah daripada tajuk topik kita iaitu pembentukan Malaysia, sebuah negara Malaysia pada 16 September 1963 ya. Baik. Seterusnya pelajar sekalian, kita tengok fahamkan dulu daripada peta ini, kita kena fahamkan dulu. Okey, kena faham okey, dari segi geografi ni bentuk okey, geopolitik ni macam mana. So kita tengok dulu yang pertama berdasarkan peta ini. Di mana pada okey, Persekutuan Tanah Melayu 1957 hanya okey, berdasarkan gabungan 11 buah negeri sahaja seperti mana yang kita telah bincangkan dalam bab 5. Okey, di mana Singapura telah diasingkan dan Sabah dan Sarawak okey, masih lagi menjadi tanah jajahan mahkota British, di mana Singapura, okey, Sabah, Sarawak belum lagi merdeka. So, sekarang kita akan tengok pergerakan dia daripada Persekutuan Tanah Melayu 1957 kepada pembentukan Malaysia. Ya? Yeah? Okey. Seterusnya, pelajar sekalian, kita tengok tajuk yang pertama iaitu cadangan. Siapa ya yang mencadangkan pembentukan Malaysia? Siapakah yang mencadangkan pembentukan Malaysia ini? Dah kita cantik-cantik merdeka kan pada 31 Ogos 1957 atas nama Persekutuan Tanah Melayu, kita nak membentuk pula sebuah pembentukan baru, sebuah negara baru namanya Malaysia. So, kita tengok siapakah yang mencadangkan usaha ke arah pembentukan Malaysia. Pertama sekali, pelajar sekalian, tokoh yang pertama adalah okey, dikemukakan oleh Lord Bracey okey, iaitu pengarah syarikat Borneo Utara yang mencadangkan supaya menggabungkan Sabah, Sarawak, negeri-negeri Melayu dan negeri-negeri Selat okey. Cadangan yang pertama dikemukakan oleh Lord Bracey menggabungkan Sabah, Sarawak, negeri-negeri Melayu dan negeri-negeri Selat pada 1887. Okay, itu cadangan yang pertama. Kedua, cadangan kedua dikemukakan oleh Sir Malcolm MacDonald. Okay, dikemukakan oleh Sir Malcolm MacDonald, iaitu Governor General Asia Tenggara, di mana beliau mencadangkan supaya menggabungkan Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura. Okay, dan Persekutuan Tanah Melayu pada 1948. Okay, cikgu ulang balik ya. Sir Malcolm MacDonald mencadangkan Sabah, Sarawak, Brunei, Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu digabungkan. Okey, itu cadangan yang kedua. Seterusnya pelajar sekalian, okey, Dato' On telah mencadangkan, Dato' On Jaafar telah mencadangkan supaya okey, mencadangkan supaya negara yang digabung tersebut, gabungan tersebut diberi nama Malaysia. Okey. Gabungan tersebut yang bakal bergabung itu diberi nama Malaysia pada 1956. Kemudian terdapat juga, okey, terdapat juga pandangan, okey, cadangan daripada pemimpin Singapura, contohnya Encik Lim Yew Hock, okey. Yang kedua Encik David Marshall, okey. Dan yang ketiga adalah okey, Lee Kuan Yew. Okey, Lee Kuan Yew. Di mana Lee Kuan Yew mencadangkan supaya menggabungkan Singapura dan Tanah Melayu sahaja. Okey, cikgu ulang balik ya. Lee Kuan Yew mencadangkan supaya menggabungkan Singapura dan Tanah Melayu sahaja. Tetapi ianya ditolak oleh Tunku Abdul Rahman. Kerana apa? Kerana akan berlaku ketidakseimbangan penduduk. Kerana di Singapura ramai penduduk Cina, orang Cina ramai di Singapura. Sebab itu pada peringkat awalnya Tunku Abdul Rahman okay, tolak cadangan tersebut ya, yang dikemukakan oleh Lee Kuan Yew ya. Okey, habis. Baik. Dan yang terakhir sekali,
Okey, cadangan pembentukan Malaysia dikemukakan oleh Tunku Abdul Rahman, di mana Tunku semasa makan tengah hari dengan dengan wartawan di Singapura. Okey, cadangan tersebut dikemukakan semasa di Hotel ADP Singapura pada 27 Mei 1961, di mana Tunku Abdul Rahman mencadangkan gagasan Malaysia yang bakal dibentuk itu akan menjamin menjamin politik yang lebih kukuh, lebih stabil, dan kita akan lebih disegani dan dapat mewujudkan kerjasama ekonomi dan sosial. Okey, so kita dapat so cikgu ulang balik, antara tokoh-tokohnya ialah Lord Bracy, Sir Malcolm MacDonald, dapat Lee Kuan Yew, Dato' Ong Jaafar, Tunku Abdul Rahman, itu antara tokoh-tokoh yang mencadangkan pembentukan Malaysia, dan di samping itu juga pembentukan Malaysia adalah untuk mengelakkan ancaman komunis, Baik, seterusnya pelajar sekalian, itu sahaja tentang 6.1, itu sahaja yang kita nak membincangkan, cadangan siapa ke tokoh-tokoh dia, So, sekarang kita nak terus masuk kepada soalan kertas 1, Untuk setakat ini sehingga SPM 2019 belum pernah ada soalan yang ditanya dalam kertas 2 berkenaan cadangan pembentukan Malaysia. Hanya terdapat dalam kertas 1 sahaja, Baik. Pelajar sekalian, kita tengok sama-sama. Okey, dah ready soalan yang pertama. Idea pembentukan Malaysia telah dikemukakan sejak awal abad ke-19. Mengapakah idea tersebut dipersetujui British? Mengapa idea pembentukan Malaysia dipersetujui British? So, ingat teknik kita gunakan kata kunci adakah. Adakah pembentukan Malaysia disetujui kerana mengurangkan kuasa raja-raja? Adakah disetujui kerana penyatuan pentadbiran tanah jajahan? Adakah disetujui kerana menghapuskan pengaruh komunis? Dan adakah menghadkan kemasukan imigran? So, cikgu nak tunggu respon pelajar. Boleh jawab? Kita tengok. So, ada 5 cadangan pembentukan. Idea tadi, kenapakah idea tersebut dipersetujui oleh British? Okey, silakan. Kalau cikgu nak tengok komen pelajar. Alright. Okey, belum ada komen ataupun internet slow ke? Belum? Okey. Baik. Tadi Okey. Alright. So ini tak ada tak ada pelajar komen ataupun pelajar buka-buka dia tinggal saja gitu kan. Okey, tak apa. Kita teruskan. Okey. Baik, seterusnya pelajar sekalian. Alright. Tak apalah kalau tak ada pelajar tak ada komen. Okey. Alright, so ialah untuk menghapuskan pengaruh komunis Baik, seterusnya pelajar sekalian, kita tengok yang seterusnya ialah SPM 2004, di mana soalannya berbunyi, mengapakah Tunku Abdul Rahman kemukakan idea pembentukan Malaysia? Mengapakah Tunku Abdul Rahman kemukakan idea pembentukan Malaysia? Okey, adakah mengembangkan ekonomi, menamatkan penjajahan British, menjadikan kemudahan sosial ataupun mengukuhkan institusi kesultanan, Okey. Alright, baru cikgu dapat balik, boleh baca. Oh, cikgu kena refresh balik. Okey, Okey, terima kasih. Cikgu ingatkan cikgu seorang-seorang je ni. Okey, minta maaf. Cikgu kena refresh cikgu punya ni. Alright. So, soalan yang berikutnya, SPM 2004, beri komen. Okey. SPM 2004 soalan ini. Okey. C, jawab C. Menamatkan penjajahan British menjadi okey. C ke A ni. Okey. Ingat faktor-faktor. Sebab apa dia, tadi kita telah bincangkan tadi cadangan, kenapa Tunku Abdul Rahman kemukakan cadangan tadi. So, apa jawapan dia? So, jaga tengok, terima kasih Alif, Jonah, okay, Haris Zakwan, Nabi jawab C Nabi jawab C. Okay, Noah Aisyah, baik.
So, jawapannya ialah satu dan dua. Itu memajukan, majukan dapat memajukan ekonomi dan menamatkan penjajahan British. So, jawapannya ialah A. Okey, seterusnya pelajar sekalian, soalan berikutnya, SPMU 2016. SPMU 2016, mengapakah British menyokong pembentukan Persekutuan Malaysia? Okey, hampir sama dengan soalan yang pertama tadi. So, adakah dapat menghalang kemasukan imigran, mampu membendung pengaruh komunis, berupaya kukuhkan sistem pertahanan, dan ataupun adakah boleh kekalkan sistem pemerintahan beraja? Okey, sila komen. Mengapa British sokong pembentukan Persekutuan Malaysia? Paris kata yay, betul. Nabi jawab C. C, apa dia Nabi? C, 2 dan 3, mampu komunis berupaya kukuhkan pertahanan. So jawapannya apa? A, jawab A, dapat menghalang kemasukan imigran. Okey. So jawapannya ialah, okey, jawapannya ialah C, 2 dan 3 ya. Okey, membendung pengaruh komunis dan berupaya kukuhkan sistem pertahanan. Okey. Dapat. Habis. Itu sahaja yang soalan ditanya, pernah ditanya dalam kertas 1. Okey, dapat ya? So, habis untuk 6.1 iaitu cadangan pembentukan Malaysia. So, cikgu recap balik untuk yang pertama. So, kita tengok tokoh-tokoh yang mencadangkan pembentukan Malaysia bermula pada awal abad ke 19 lagi ya, yang dibukukan oleh Lord Bracy, Tunku Abdul Rahman, Dato' On, Sir Malcolm MacDonald dan Lee Kuan Yew ya. Baik, seterusnya pelajar sekalian, kita nak masuk 6.2 iaitu faktor-faktor pembentukan Malaysia. Okey, apakah sebab-sebab pembentukan Malaysia ya? Okey. Kalau yang tak faham boleh terus tanya, nanti cikgu sambil-sambil tu cikgu akan terus tanya. Okey, sekarang kita tengok dulu soalan dulu ya. Jelaskan faktor-faktor pembentukan Malaysia pada tahun 1963. Jelaskan faktor-faktor pembentukan Malaysia pada tahun 1963. Apakah faktor-faktornya? Baik. Yang ini yang kalau pelajar tengok dalam buku teks kan, faktor-faktor pembentukan Malaysia. So kita ada dua ada tiga, iaitu faktor politik, ekonomi dan sosial. Dan inilah menjadi punca contoh dalam sejarah. So apa-apa kita nak bincang, kita tengok dalam tiga aspek yang utama, iaitu ekonomi, politik dan sosial. Ataupun pelajar selalu guna PES kan, politik, ekonomi dan sosial. So dalam bidang politik sebenarnya ini secara gambaran ya. Kejap lagi cikgu akan masukkan detail. Baik, contoh dari segi politiknya ialah untuk keselamatan. Okay, proses kemerdekaan, cepatkan proses kemerdekaan. Proses dekolonisasi pun kita telah bincangkan sebelum ini apa maksud dekolonisasi. Dari aspek ekonomi, dapat wujudkan kerjasama ekonomi. Dan sosialnya dari segi kependudukan, iaitu mengimbangi jumlah penduduk ya. Baik, sekarang kita nak bincang yang secara detail faktor-faktor pembentukan Malaysia ada tiga, iaitu politik, ekonomi dan sosial. Baik, sekarang kita tengok dari aspek politik dulu ya. Dari aspek politik, yang pertama, bagaimana, bagaimanakah faktor politik menjadi faktor utama pembentukan Malaysia 1963? Bagaimana faktor politik menjadi faktor utama pembentukan Malaysia pada tahun 1963? Okey, kita tengok yang pertama ya. Di mana ini situasi yang berlaku di Singapura. Di mana faktor politik yang pertama ialah perkembangan politik yang berlaku di Singapura. Okey. Dapat ya? Perkembangan politik yang berlaku di Singapura, di mana, okey, di mana Barisan Sosialis telah menang, okey, menang salah satu kerusi di Singapura, di mana Barisan Sosialis telah memenangi salah satu kerusi yang dipertandingkan di, okey, pilihan raya dipertandingkan di Singapura, iaitu kawasan Hong Lim, okey, dan ini akan membangkitkan pengaruh Barisan Sosialis. Okey, di mana Barisan Sosialis ni ialah barisan gerakan yang berhaluan kiri ya, berhaluan kiri. Dan ini akan dari segi kepimpinan Lee Kuan Yew, okey, dia beranggapan akan melemahkan Parti Tindakan Rakyat, okey, Parti Tindakan Rakyat atau apa ya? Di mana dapat ya? Okey, dapat. Okey. Alright, ha, kelas sampai berapa? Sampai habis insya-Allah dalam tadi kita start lewat sikit 11:10, kita akan habis dalam sejam lah insya-Allah ya. Baik. Ya? Dan
Cikgu ulang balik ya. Lee Kuan Yew bimbang parti pimpinannya iaitu Parti Tindakan Rakyat. Okey. Tanpa petik akan menjadi lemah. Okey, itu yang asasnya. Cikgu ulang balik ya. Pertama, okey, perkembangan politik yang berlaku di Singapura kerana okey, semasa pilihan raya di Singapura, okey, Barisan Sosialis telah memenangi salah satu kerusi di Singapura, okey, di kawasan Hong Lim. Okey, di mana Barisan Sosialis ni dia berhaluan kiri ya. Berhaluan kiri dan Lee Kuan Yew bimbang akan melemahkan parti pimpinannya ya. Okey, itu dari segi di Singapura. Yang seterusnya, okey, dari aspek politik juga ialah untuk mengelakkan daripada ancaman komunis. Dan di samping itu, tanah Melayu mempunyai pengalaman yang luas dalam membanteras pengaruh komunis. Di mana untuk pengetahuan semua pelajar, semasa yang Singapura, Sabah dan Sarawak menerima ancaman pihak komunis. Nanti kita akan bincang secara detail. Okey, seterusnya pelajar sekalian. Okey, ancaman komunis telah wujud di Sarawak yang diperjuangkan oleh Clandestine Communist Organisation di mana mereka mencadangkan supaya ingin menjadikan Sarawak sebagai negara komunis ya. Baik. Dapat? Dan selain daripada itu, dia akan mempercepatkan kemerdekaan negeri-negeri yang belum merdeka seperti Singapura, Sabah dan Sarawak di mana di sini cikgu berikan Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura masih belum berkerajaan sendiri. Ini secara tak langsung bila mereka sertai Malaysia akan menjamin kemerdekaan negeri-negeri tersebut dan dapat memajukan sosial, ekonomi dan politik ya. Okey. Seterusnya dari aspek politik juga pelajar sekalian ialah merupakan proses dekolonisasi. Okey. Yang ini pun kita telah bincangkan sebelum ini dalam bab 4 dan bab 5. Apa itu dekolonisasi? Iaitu proses memberikan penjajah berikan melepaskan tanah jajahan ataupun proses memberikan kemerdekaan kepada tanah-tanah jajahan. Okey. Okey, yang ini seperti mana yang kita telah bincangkan, okey, dalam piagam PBB sebelum ini kan 1940, piagam Atlantik 1945 ya. Okey, dan Bangsa-Bangsa Bersatu pada 1960 mengusulkan agar tanah jajahan dimerdekakan. Okey, ini secara tak langsung dapat memberikan kestabilan politik kepada rantau Asia Tenggara dan di samping memastikan kepentingan British terus terjaga, terus terpelihara ya. Okey, habis politik ya. So, politik kita boleh tengok dua yang secara umum secara dua. Okey, ada dua iaitu kita boleh tengok faktor politik di Singapura iaitu pengaruh Barisan Sosialis yang berhaluan kiri akan melemahkan parti pimpinan Lee Kuan Yew ya. Kemudian bimbang dengan ancaman komunis, Persekutuan Tanah Melayu mempunyai pengalaman yang cukup luas dalam membanteras pengaruh komunis kan. Di mana pengaruh komunis telah bertapak di Sarawak. Dapat ya? Dapat. Dan secara tak langsung dapat wujudkan kestabilan, kestabilan. Dan di samping merupakan proses dekolonisasi, Dapat ya? Okey. So itu yang pertama. Okey, seterusnya kita masuk faktor ekonomi. Faktor ekonomi kenapa? Pertama ialah untuk menggalakkan pelaburan. Faktor ekonomi ialah untuk menggalakkan pelaburan, perniagaan ya. Kemudian dapat mengembangkan industri pertanian, memajukan bidang pertanian, dengan memanfaatkan bahan mentah, bahan mentah seperti getah dan biji timah, contoh di Sabah, di Sarawak banyak dengan kayu balak kan, menguasai sumber, sumber balak yang kaya di Sabah dan Sarawak. Maksudnya kita dapat berkongsi-kongsi bahan mentah dan memajukan industri minyak di Brunei. So kita tengok. Kalau kenapa dari segi ekonominya tanah Melayu kaya dengan apa ya? Biji timah dan getah. Kalau Sabah Sarawak kaya dengan balak kayu kayan dan Brunei kaya dengan minyak. So bila bergabung, so secara tak langsung dapat kita dapat berkongsi sumber ekonomi, menggalakkan pelaburan, menggalakkan bidang pertanian. Okey, dapat ya? Alright. Dan faktor sosial, sosial ialah, kita tengok ini bagi ada gambar sikit ya. So, faktor sosialnya ialah untuk imbangi jumlah dan kadar pertumbuhan penduduk, kan? Imbangi jumlah
penduduk. Okay? Sebab tu kalau peringkat awal Tunku Abdul Rahman dia tak setuju jika bergabung Tanah Melayu, Persekutuan Tanah Melayu dengan Singapura sahaja. Kerana apa? Akan berlaku ketidakseimbangan penduduk. Akan tetapi bila digabungkan bersama-sama Sabah dan Sarawak secara tak langsung akan wujudkan, okay, mengimbangi jumlah penduduk. Dan seterusnya kita dapat memperlihatkan semangat setia kawan, okay, pemufakatan demi kepentingan bersama. Eh? Dan nanti kita akan bincang secara lanjut macam mana hubungan kerjasama pemufakatan dapat dibentuk melalui pembentukan Malaysia ini. So habis, okay, tentang faktor-faktor pembentukan Malaysia ada tiga, iaitu ekonomi, politik dan sosial. Okay? Baik, pelajar-pelajar sekalian. Okey, sekarang kita nak bincangkan contoh soalan kertas 1, faktor-faktor pembentukan Malaysia. So kita tengok soalan dia dah ready, ya. Okey, so cikgu harap pelajar dah ready untuk soalan dia. Okey, soalan dia SPM 2018. SPM 2018, Singapura menunjukkan minat untuk bergabung dengan Persekutuan Tanah Melayu, okey, sejak tahun 1950-an lagi. Mengapakah Singapura berminat dengan gabungan tersebut? Mengapakah Singapura berminat dengan gabungan tersebut? Okey. Baik. Okey, adakah memberikan kerakyatan kepada orang dagang, mengurangkan perasaan perkauman, mempercepatkan proses kemerdekaan ataupun D, okey, mempertahankan sistem monarki? Okey, silakan pelajar sekalian. Okey, ha, awalnya ha, Yogeshini, C, Aida, Aliana C, Hasnul Harith C. Okey. So ada lagi? Okey, Zulkram C, Robiatul C, okey Tania ya. Manoharan C, Nabil C, alhamdulillah. Eh, siapa tu? Ashraf Nazran. Kerakyatan kepada orang dagang. Salah tu ya. C tu salah eh. C salah, A tu salah eh. Salah. Okey. Apa ya? Okey, alhamdulillah ramai betul eh. Baik, next kita tengok soalan yang berikutnya. SPMU 2016, Brunei telah menarik diri daripada menyertai Persekutuan Malaysia. Apakah kesan sekiranya Brunei menyertai Malaysia? Kesan sekiranya Brunei menyertai Malaysia? Adakah kerajaan Kalimantan Utara semakin kuat? Hubungan dengan Filipina menjadi dapat diperkukuh? Pengaruh golongan sosialis meningkat ataupun sumber ekonomi bertambah banyak? Okey, ini tadi pun awal-awal hujung tadi kan kita dah bincang. Okey, apa yang kaya? Tanah Melayu kaya dengan apa kan? Sabah kaya dengan apa? Sabah Sarawak kaya dengan apa? Singapura kaya dengan apa ya? Oh, lajunya Yogeshini ni. Ha, dia orang pertama selalu jawab. Okey. Yang lain? Alright, Syezad. Ha. Okey, D, Nabil. Hai, Nabil. Hai, C. Pengaruh golongan sosialis meningkat. Kurang tepat ya? Bukan C ya? Okey, ada jawab C, ada jawab D. Majoriti dah jawab D. So, sebab tu pelajar sekalian, cikgu tengok hati-hati kita baca. Mungkin tadi cikgu nampak pelajar terpengaruh dengan golongan sosial, barisan sosialis tu kan. Itulah distraktor, pengganggu kepada pelajar. So, jawapannya ialah sumber ekonomi bertambah. Jawapannya ialah D. Sumber ekonomi bertambah. Di mana Brunei kaya dengan minyak, sumber minyak. Okey, soalan yang berikutnya. Mengapakah Parti Tindakan Rakyat? Okey, Parti Tindakan Rakyat ataupun parti yang kita bincangkan tadi bimbang kemenangan Barisan Sosialis dalam pilihan raya Hong Lim di Singapura pada 1961. Okey, adakah gugat proses kemerdekaan, pecah belahkan perpaduan kaum, membantutkan perkembangan ekonomi dan atau adakah melemahkan kepimpinan? Okey, Lee Kuan Yew. Alright, so cikgu tunggu komen pelajar. Okay, apakah jawapannya? Alright. Alright. B, okay jawab. Aida Aliana, C, C 2 dan 3 memecahkan perpaduan, membantukan perkembangan ekonomi. Okay. Kita tengok apa jawapan dia. Okey, alhamdulillah ramai jawab B ya. So jawapannya ialah alright. Alright, gugat kemerdekaan, okey. Dan melemahkan parti di Lee Kuan Yew ya. Habis, itu saja soalan dia. Baik. Kita beralih kepada kertas 2, okey, bagi faktor-faktor pembentukan Malaysia. Baik.
So, ingat lagi, so cikgu nak tunggu komen pelajar dulu. Cuba bagi cikgu, ada berapa faktor? Berikan cikgu 3 faktor pembentukan Malaysia. Sila nyatakan. 3 faktor, faktor apa tersebut? Type saja. Silakan komen. Berikan cikgu 3 faktor, okey, 3 faktor utama pembentukan Malaysia. Silakan. Apakah faktor tersebut? Okey? Sila. Alright, kita tengok siapakah orang yang pertama. Okey, faktor-faktor pembentukan Malaysia. Ambil senang je. 3 faktor. Ya, betul 3 faktor. Faktor yang ringkas saja. Ada 3 faktor tersebut. Apakah faktor-faktor tersebut? Politik, ekonomi dan sosial. Eh? Okey. Syahir, Syakir. Sosial, ekonomi, politik. That's good. Terima kasih atas respon. Bagus. So, sekarang kita akan masuk secara mendalam. Oh, okey. Zakwan dia bagi panjang lebar. Lagi panjang dia bagi. Eh? Bagus. Eh? Okey. So, asalnya ekonomi, politik, ekonomi dan sosial. Eh? Baik, sekarang kita tengok satu persatu. Okey, ini contoh soalan. Ya, SPMU 2019. 16 September 1963 adalah detik bersejarah penyatuan. Persekutuan Tanah Melayu bersama Sabah, Sarawak dan Singapura membentuk persekutuan baharu bernama Malaysia. Terangkan faktor pembentukan tersebut. Terangkan faktor pembentukan tersebut iaitu ekonomi, politik dan sosial. So kita kena huraikan. Jangan bagi ekonomi, politik, sosial saja. Jangan. Kita bagi. Kalau ekonomi punya apa? Kita dapat berkongsi bahan mentah. Huraiannya apa? Contohnya Tanah Melayu kaya dengan biji timah kan? Dan getah. Manakala Sabah dan Sarawak kaya dengan kayu-kaya seperti balak kan? Kayu-kayu. Dan manakala di Brunei kaya dengan biji, Brunei kaya dengan industri minyak, kaya dengan sumber minyak kan? Faktor politiknya apa dia kan? So, dapat ya? Itu yang pertama. Dapat? So, kita tengok ini pun pelajar dah soalannya sama ya. Pelajar cuba tengok bandingkan sekejap. SPMU 2019, SPM 2013, SPM 2007 ya. Okay. Baik, pelajar sekalian. Sekarang cikgu dah tanya, cikgu minta pelajar komen. Apakah faktor sosial? Okay, terangkan faktor sosial. Faktor sosial saja cikgu nak. Sebab kalau faktor politik tu panjang sangat kan? So, apakah faktor sosial saja dulu? Faktor sosial ke arah pembentukan Malaysia. Faktor sosial. Okey, silakan. Imbangi jumlah penduduk. Terima kasih Aiman Najmi. Bagus, tiap-tiap hari dia ikut ya. Imbangi jumlah penduduk kan? Lagi? Selain daripada imbangi jumlah penduduk, dia buat apa? Kembangkan ekonomi. Okey, lagi? Alright, selain pada okey, selain pada imbangi jumlah penduduk, satu lagi ni nak buat apa ni? Ni buat apa? Okey. Selain pada imbangi apa imbangi jumlah penduduk, dia buat apa ni? Kesepakatan, pemuafakatan. Bagus ataupun apa yang penting kerjasama kan? So itu yang paling penting. Kalau tak pemuafakatan cikgu boleh tak saya guna kerjasama? Boleh, tak ada masalah. Dapat ya? So, itu daripada segi aspek sosial. Okay? Imbangi jumlah penduduk. Eh? So, Alhamdulillah. Beramaikan penduduk. Boleh. Okay. Memperlihatkan semangat kesetiaan. Ya, boleh. Alhamdulillah. Okay? So, kalau politiknya cepatkan kemerdekaan. Ya? Dari aspek politik tu cepatkan proses kemerdekaan. Ya? Okay. Sudah ya. Alright. Ini contoh soalan SPM 2017. Ya? Cuba kita tengok sekejap peta ini. Nampak macam susah cikgu. Okey, dia bagi bentuk macam ni eh. So kita tengok macam mana cara menjawab. Sama aja bentuk dia eh. So ini pun sebenarnya cikgu dah tunjuk masa kita jawab latihan kebat tempoh hari kan. Macam mana kita stimulus dalam bentuk peta. So pun boleh guna. So di sini pelajar sekalian, sebab tu cikgu kata kebat sumber kita ada banyak. Fakta dalam buku teks, kita boleh cari pada stimulus, kita boleh cari eh. Kita boleh cari, kalau tak ingat sangat, kita cari pada stimulus eh. Okey, ini contoh eh. So, kalau cikgu saya tak ingatlah cikgu, kalau jawapan ni dalam buku teks yang kita bincangkan tadi lah eh. Contohnya, faktornya apa? Ekonomi, politik, sosial, apakah faktor-faktor dia eh? Apakah rasionalnya? Kalau tak boleh, cuba tengok isi dia. Pada stimulus kan? So, ada Tanah Melayu, Sabah, Sarawak, okay, ada Laut Cina Selatan. Pun kita boleh gunakan. Faham eh? Contoh, juga sini kata percepatkan proses kemerdekaan. Betul, tepat. Okay, tetapi contoh Mak Hakim. Mak Hakim betul cikgu saya tak tahu, tak ingat macam mana.
So kita boleh gunakan pada stimulus. So kalau yang belum tengok lagi yang perbincangan kita macam mana, okay, mantapkan kebat, result hebat, boleh masuk dalam YouTube balik tengok nanti ya. So contohnya dapat, okay, contohnya kerana berada di laluan perdagangan, berada di Laut Cina Selatan. So nampak isi daripada situ pun kita boleh gunakan, eh, penggabungan wilayah kan. Bila bergabung jadi apa? Jadi kuat. So rational. So soalannya macam terbuka sedikit. Okey, terbuka tetapi pelajar perlu berpadukan pada juga terbuka tetapi kena ada fakta. Okey, hujah yang sesuai. Dapat ya? Okey. Alright. Nampak kat sini ya. So jawapannya boleh guna buku teks daripada stimulus. Tengok yang stimulus yang cukup bagi. Contohnya bila berada Selat Melaka apa jadi? Jadi laluan perdagangan. Bila laluan perdagangan apa akan jadi? Dapat memajukan ekor, merancakkan kegiatan ekonomi di, okey, merancakkan ekonomi Persekutuan Malaysia. Itu contoh ya. Kebebasan mewujudkan hubungan, ya, semua boleh. Okey, lokasi yang strategik, betul. Nah, itu nampak. Itu maksudnya kemahiran, Masuk cikgu, kita tak sebenarnya bergantung dalam buku teks. Ada jawapan berkaitan yang sesuai kita boleh terima. Ya? Yeah? Okey. Contoh ya. Yeah? Baik. Ini contoh-contoh soalan. Baik ya, yeah? Ini cukuplah. Yeah? So secara rumusannya inilah rangkuman, ya? Yeah? Kepada soalan yang tadi, faktor kejayaannya menyekat pengaruh komunis, ya, daripada berkembang, dapat membangunkan ekonomi dan sosial, wujudkan kestabilan politik, okay, memperluaskan lagi pasaran, okay, hasil keluaran, pelaburan negara dapat ditingkatkan, dimajukan, dapat wujudkan semangat kerjasama, ya, pembangunan yang akan lebih seimbang antara negeri, dan kita akan kukuhkan pertahanan dengan bantuan British. Okey, dapat ya? So ini rangkuman kepada faktor-faktor pembentukan Malaysia ya. Okey. Sekarang pelajar sekalian, oh ni yang kita sama juga ya, menjegerakan keberdekaan, perlihatkan semangat kesejahteraan dan okey. Baik. So kita dah habis untuk tajuk faktor-faktor pembentukan Malaysia ya. So cikgu nak masuk tajuk yang satu lagi, banyak sikit ya tajuk ni. Okey, dapat ya? So cikgu nak masuk tajuk yang berikutnya iaitu reaksi terhadap pembentukan Malaysia. Apakah reaksi, tindak balas, respon, okay, terhadap pembentukan Malaysia? Ada orang setuju, ada orang tak setuju. Kenapa orang ni setuju? Kenapa satu pihak lagi tak setuju? So kita nak tengok ini bersama-sama ya. Baik. So kita akan melihat secara, okay, menjelaskan reaksi dalam negeri dulu, okay, iaitu rakyat Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sabah, Sarawak dan Brunei. Dan kita selain daripada itu, kita akan menghuraikan reaksi tindak balas negara luar seperti Indonesia dan Filipina terhadap pembentukan Malaysia. Yang ini yang kita nak bincangkan tajuk yang berikutnya. Ya? Baik, kita tengok sama-sama. Jelaskan reaksi dan tindak balas dalam negeri. Dalam dulu ya. Dalam negeri melibatkan Persekutuan Tanah Melayu, Singapura, Sabah, Sarawak dan Brunei dulu. Kita akan bincang yang ini dulu. Okay? Terhadap cadangan pembentukan Malaysia. Jom kita tengok sama-sama. Baik, kita tengok dulu reaksi penduduk, okay, parti politik di Tanah Melayu. Di mana kebanyakan menyokong, okay, menyokong tentang gagasan pembentukan Persekutuan Tanah Melayu, Persekutuan Malaysia 1963. Tetapi mereka berbeza dari segi pendapat pelaksanaannya. Di mana PAS, okay, di Persekutuan Tanah Melayu, Barisan Sosialis di Singapura minta supaya rundingan diadakan terlebih dahulu. Meminta supaya rundingan diadakan terlebih dahulu, manakala UMNO setuju penggabungan dengan Sabah, Sarawak dan Brunei tanpa Singapura. Ini contoh reaksi daripada Persekutuan Tanah Melayu. Okey, dapat ya? So cikgu ulang balik ya, dalam kalau Persekutuan Tanah Melayu sokong tetapi berbeza pendapat ya. PAS dan Barisan Sosialis minta berunding terlebih dahulu. UMNO setuju dengan penggabungan tanpa Singapura. Okey, itu reaksi Persekutuan Tanah Melayu ya. Baik. Sekarang kita tengok apakah reaksi di Singapura ya. Ni Singapura. Baik, pelajar sekalian, kenal tak tokoh ni siapa? Cuba bagi. Siapakah tokoh berikut? Siapakah tokoh ini? Pernah tengok tak? Okey. Baik, cikgu tunggu respon pelajar. Okey, cikgu tunggu
Kita tengok sama-sama siapakah tokoh berikut. Siapa kenal tokoh ini? Okey, kenal tak? Okey, agak-agak dia tokoh daripada mana? Okey, tokoh daripada Singapura. Siapakah nama beliau? Tahu tak? Okey. Okey, Nabil, Lee Kuan, yes. Bukan Lee Kuan Yew ah. Okey, Lee Kuan Yew eh. Okey. Tadi pun kita dah bincang tadi kan? Kenal Lee Kuan Yew, bukannya. Okey. Di mana Lee Kuan Yew ialah ketua menteri di Singapura ya. Di mana dia bersetuju dengan pembentukan Malaysia. Dia bersetuju dengan pembentukan Malaysia. Okey, kerana bimbang dengan pengaruh barisan sosialis yang dianggap berhaluan kiri dan okey, akhirnya Majlis Undangan Negeri Singapura bersetuju dengan penggabungan Singapura dalam Malaysia. Ini yang kita bincangkan tentang Lee Kuan Yew. Okey, siapa Lee Kuan Yew? Pemimpin Ketua Menteri di Singapura, dia bersetuju dengan pembentukan Malaysia kerana bimbang dengan barisan sosialis yang berhaluan kiri dan akhir sekali Majlis Undangan Negeri Singapura bersetuju okey penggabungan Singapura ke dalam Persekutuan Malaysia 1963 ya. Okey. Baik. Akan tetapi pelajar sekalian, akan tetapi dua parti politik di Singapura menentang okey dua parti politik di Singapura menentang okey pembentukan Malaysia, iaitu Parti Buruh pimpinan David Marshall dan Parti Rakyat Bersatu pimpinan Ong Eng Guan. Okey, dapat ya? So ada yang menyokong, siapa menyokong? Lee Kuan Yew yang menentang Parti Buruh dan Parti Rakyat Bersatu ya. Okey, kenapa ya, kita tengok kenapa dua parti tadi menentang dan membuat tuntutan okey terhadap kerajaan Singapura. Baik, di mana mereka beranggapan pembentukan Malaysia merupakan satu bentuk penjajahan baru. Okey, penjajahan bentuk baru dan menuntut supaya Singapura okey mengadakan mendapatkan pandangan rakyat Singapura terlebih dahulu sebelum menyertai Persekutuan Malaysia. Dapat ya? So apakah dua tuntutan tersebut? Okey, mereka beranggapan pembentukan sebuah negara Malaysia yang baru ini merupakan satu bentuk penjajahan bentuk baru. Dan dua parti tersebut menuntut supaya kerajaan Singapura ada mendapatkan pandangan rakyat Singapura terlebih dahulu ya. Okey. Baik, kita tengok jadual yang cikgu bagi kat pelajar ni. Contohnya, okey, parti pembangkang Singapura mencadangkan adakan pungutan suara ataupun referendum. Pungutan suara ataupun referendum, dan maka kerajaan Singapura telah buat referendum. Dan hasil referendum tersebut, penduduk Singapura memilih untuk bergabung dalam Persekutuan Malaysia. Eh? So sebab itulah pada peringkat awalnya, Singapura termasuk dalam Persekutuan Malaysia. Eh? Akan tetapi 1965, dia keluar balik. Eh? Dia keluar daripada Persekutuan Malaysia. Baik, dapat ya? Eh? Okey. Baik, seterusnya pelajar sekalian, kita tengok reaksi Sabah dan Sarawak. Eh? Kita tengok reaksi Sabah dan Sarawak. Pada peringkat awalnya mereka menolak. Peringkat awal menolak. Kenapa menolak dengan kenapa ya tak nak masuk dengan Persekutuan Malaysia? Kerana kedua-dua negeri ini, Sabah dan Sarawak, mereka tak yakin. Mereka tak yakin dengan untuk memerintah sendiri dan kedua-dua negeri kerana apa? Terlalu lama di bawah pemerintahan British ya. Sebab tu mereka tak ada keyakinan. Sebab apa? Mereka ni terlalu lama. Okey, di bawah pemerintahan British dan mereka ingin kekal di bawah pemerintahan British. Eh, dapat ya? Okey. Itu contoh. Baik. Dan seterusnya pelajar sekalian, kita tengok apakah sebenarnya yang berlaku di kedua-dua negeri tersebut? Apa sebenarnya yang berlaku di kedua-dua negeri tersebut? Di mana untuk pengetahuan pelajar, sebelum adanya cadangan pembentukan Malaysia, telah ada dua parti politik di Sarawak. Belum ada lagi cadangan, okey, pembentukan Malaysia, telah ada dua parti politik di Sarawak. Okey, apakah parti tersebut? Iaitu Parti Bersatu Rakyat Sarawak, SUP. Okey, di mana dipengerusikan oleh Ong Kee Hui dan majoritinya ahlinya ialah orang Cina. Mereka tak menyokong pembentukan Malaysia. Tak menyokong pembentukan Malaysia kerana bimbang Sarawak akan dikuasai oleh Persekutuan Tanah Melayu. Ini selalu keluar dalam soalan. Satu. Dan seterusnya pelajar sekalian daripada sini ya. Okey, ini contoh ya. Seterusnya pelajar sekalian, kita tengok
parti yang menyokong pembentukan Malaysia itu parti okey Parti Negara Sarawak Panas, okey, dipimpin oleh Datuk Bandar Abang Haji Mustafa, okey, ahlinya ialah orang Melayu, parti pertama menyokong gagasan Malaysia ya. Okey. Seterusnya kita tengok lagi parti yang menyokong pembentukan Malaysia iaitu SNAP, Parti Kebangsaan Sarawak yang diasas oleh Stephen Kalung Ningkan, okey, ahlinya terdiri pada orang Iban. Seterusnya parti okey, selain daripada itu parti Barisan Rakyat Jati Sarawak ataupun Berjasa diketuai oleh Abdul Rahman Yaakob, okey, merupakan parti berbilang kaum dan majoritinya terdiri daripada orang Melayu dan Melanau. Okey, dapat ya? Dan terdapat juga parti yang menyokong walaupun pada peringkat awalnya menentang okey pembentukan Malaysia kerana mereka mahukan kemerdekaan terlebih dahulu. Baik, kita tengok sama-sama apakah parti tersebut. Okey, pada peringkat awalnya dia menentang tetapi akhirnya menyokong. Antara partinya ialah Parti Pusaka Anak Sarawak, okey, dipimpin oleh Temenggung Juga, dan seterusnya ialah Sarawak Chinese Association, okey, okey, di mana ahlinya terdiri pada orang Cina eh. Okey, dan akhir sekali terbentuk sebuah parti, okey, dikenali sebagai Parti Perikatan Sarawak. Okey, Parti Perikatan Sarawak ialah gabungan PANAS, SNAP, Berjasa, SCA dan Pusaka. Okey, Parti Perikatan Sarawak dibentuk hasil gabungan PANAS, SNAP, Berjasa, SCA dan Pusaka ialah untuk menyokong gagasan Malaysia ya. Nampak ya? Untuk menyokong gagasan Malaysia. Okey. So kita tengok reaksi Sabah. Tujuan parti politik di Sabah ditubuhkan ialah untuk kemukakan pandangan serta mendapatkan sokongan rakyat tentang pembentukan Malaysia ya. So kita tengok antara parti yang wujud ialah Pertubuhan Kebangsaan Kadazan Bersatu ataupun UNKO. Okey. Ditubuhkan oleh Donald Stephen, dan Pertubuhan Kebangsaan Sabah Bersatu USNO ditubuhkan, okey, pengasasnya ialah Datu Mustafa Datu Harun, okey, parti PASUK Memugun, okey, dipimpin oleh GS Sundang, dapat ya, okey, dan parti yang mendapat sokongan orang Cina seperti Parti Bersatu Sabah, okey, Parti Demokratik Sabah dan Parti Perikatan Sabah ya. Dan akhir sekali pelajar sekalian, hasil daripada tuntutan okey di Sabah, okey, mereka membentuk Parti Perikatan Sabah, mereka telah membuat kemukakan 20 syarat, okey, 20 syarat yang dikenali sebagai perkara 20 ataupun tuntutan, okey, tuntutan sekiranya mereka mahu menyertai Persekutuan Malaysia, okey, 20 syarat ataupun 20 tuntutan tersebut dikenali perkara 20, okey, dan perkara ini 20 ini turut diterima diterima oleh Sarawak. Kalau sekarang ini dikenali sebagai MA63 eh, selalu disebut kalau dalam berita MA63 tu maksudnya yang inilah ya. Eh. Tuntutan ini dimasukkan dalam Perlembagaan Malaysia oleh jawatan kuasa antara kerajaan ya. Eh. Nanti kita akan bincang nanti. Baik, kita tengok sekejap apakah tuntutan tersebut. Tuntutan tersebut ialah bagi melindungi hak dan kepentingan penduduk Sabah dan Sarawak. Okey, yang dikenali sebagai hak wilayah asingan. Baik, kita tengok apakah inti parti dalam hak wilayah asingan, di mana ketua negeri, bahasa kebangsaan, agama Islam, hal immigration, kerakyatan, okey, peruntukan kewangan dan pelajaran ya. Sebab tu kalau pelajar pernah yang dari Semenanjung nak pergi ke Sabah dan Sarawak, kan? Walaupun Sabah dan Sarawak dalam Persekutuan Malaysia, tapi urusan hal immigration, okey, masa bawah kawalan negeri tersebut eh. Sebab tu kalau contoh cikgu pergi ke Sarawak kan, so cikgu pergi ke Sarawak, macam tak lupa cikgu pergi ke Sarawak kan, bila sampai dekat airport kena chop immigration. Walhal kan biasanya kalau ni kita keluar negara kan ni, itu maksud dia eh. So hal ehwal immigration di bawah kuasa negeri Sabah dan Sarawak. Okey, baik. Dan menjelang 1961, ramai pemimpin dan rakyat Sarawak, okey, menyokong gagasan Malaysia. Usaha kerajaan ini, usaha kerajaan British dan Persekutuan Tanah Melayu, okey, kerana apa? Mereka berjaya menjelaskan tentang gagasan
Malaysia ada semangat perpaduan, toleransi, pemufakatan, kerjasama yang wujud antara pemimpin, okay, pemimpin-pemimpin negeri yang terlibat. Dan kerjasama yang diberikan yang begitu jitu oleh pemimpin dan rakyat daripada Sabah dan Sarawak. Ya, okay. Habis ya? Dan seterusnya kita tengok reaksi Brunei. Okay. Apakah reaksi Brunei? Pada peringkat awal, Sultan Muhammad Ali Saifuddin menyokong gagasan Malaysia. Peringkat awal, Sultan Muhammad Ali Saifuddin menyokong gagasan Malaysia. Tetapi ianya ditentang. Ditentang oleh AM Azhari yang ketuai Parti Rakyat Brunei. Yang menyokongnya ialah Sultan Omar Ali Saifuddin, tetapi ditentang oleh Parti Rakyat di pimpinan AM Azhari. Kerana AM Azhari bercita-cita untuk menubuhkan Sekutuan Kalimantan Utara, dan beliau menganggap gagasan Malaysia ini satu bentuk neokolonialisme. Neokolonialisme itu sama maksudnya tadi, penjajahan bentuk baru, neokolonialisme. Dan beliau melancarkan pemberontakan Brunei, melancarkan pemberontakan Brunei. Akan tetapi, pemberontakan tersebut gagal. Dan akhirnya Brunei tarik diri daripada gagasan Malaysia. Yang ini kita tengok sikit gambar. Rakyat Parti Brunei, ahli Parti Rakyat Brunei menentang gagasan Malaysia yang ditangkap British. Itu antaranya. Baik. Yang terakhir sekali kita tengok dua lagi. Reaksi negara luar terhadap pembentukan Malaysia. Reaksi negara luar terhadap pembentukan Malaysia. Kita akan tengok Singapura. Kita akan tengok reaksi daripada Indonesia dan Filipina. Baik. Kita tengok sama-sama Indonesia. Apakah reaksi Indonesia apabila terdengar desa-desus, ada cadangan membentuk persekutuan Malaysia. Baik, kita tengok yang pertama. Indonesia membantah menentang pembentukan Malaysia kerana anggap Malaysia sebagai satu bentuk neokolonialisme ataupun penjajahan bentuk baru yang bakal mengancam Indonesia. Maka Soekarno melancarkan konfrontasi. Dengan menggunakan konsep ganyang Malaysia. Pelajar faham ke apa maksud konfrontasi? Faham ke apa maksud konfrontasi? Konfrontasi itu bermaksud perbuatan memusuhi, menentang sesuatu pihak. Cik ulang balik, apa maksud konfrontasi? Perbuatan, tindakan yang menentang sesuatu pihak. Konfrontasi bukan antara negara aja, antara jiran jiran pun boleh berlaku, antara individu pun berlaku. Konfrontasi antara parti politik pun boleh berlaku kan? Konfrontasi bermaksud perbuatan memusuhi, menentang sesuatu pihak. So, dilancarkan oleh siapa? Soekarno. Dasar konfrontasi dan ganyang Malaysia. Bukan ganyang style. Ganyang Malaysia. Baik, apa yang mereka buat? Contohnya, Soekarno telah melancarkan ganyang Malaysia. Antaranya, mereka telah menyerang kapal-kapal nelayan di Tanah Melayu. Menceroboh ruang udara. Tentera Indonesia melancarkan serangan melalui Johor, Sabah dan Sarawak. Menghantar pengintip. Hantar pengintip bagi musnahkan gagasan Malaysia. Indonesia memburukkan nama Malaysia di negara Afro-Asia dan negara dunia ketiga. Itu antara tindakan. Ini selalu keluar. Kalau soalan ini selalu keluar dalam kertas 2 dan soalan kertas 1. Baik. Seterusnya, kita tengok. Jelaskan tindakan Malaysia terhadap isu ganyang Malaysia oleh Indonesia. So, apakah tindak balas, apakah respon Malaysia terhadap isu ganyang Malaysia? So, apa buat? Malaysia telah meminta bantuan daripada negara Commonwealth, minta bantuan tentera daripada Australia kan, dapat? Okey, daripada Britain contoh ya. Baik, okey. Dan kita telah menghantar bantahan rasmi terhadap setiausaha PBB, dan kita menghantar Tun Abdul Razak mengadakan lawatan bagi menjelaskan masalah hubungan diplomatik antara Malaysia dan Indonesia. So, itu antara tindakan kita. Dan seterusnya ialah menerima rundingan memulihkan hubungan Malaysia-Indonesia di Bangkok. Nanti kita akan bincang di akhir, nanti kita pelajar akan berjumpa dengan satu istilah namanya Mapilindo. Nanti kita akan jumpa nanti masa di akhir nanti.
Okay, Mapilindo ialah gabungan Malaysia, Filipina dan Indonesia. Okay. Baik, yang terakhir sekali pelajar sekalian, kita tengok reaksi Filipin. Apakah reaksi Filipin? So, pertama sekali, Presiden Macapagal menuntut hak Sabah dan menganggap Sabah sebagai sebahagian daripada Kesultanan Sulu, di mana Filipin pun menentang pembentukan Malaysia, di mana dianggap Sabah itu masih lagi sebahagian milik Kesultanan Sulu. Ya, ini kalau pelajar ingat kan, peristiwa Lahad Datu ini antara sebahagiannya lah. Okay, ada rentetan peristiwa daripada situ. Baik, seterusnya Filipina, tuntutan Filipina adalah berdasarkan perjanjian antara Sultan Jamaluddin Alam dengan Baron Von Overbeck pada 1878. Akan tetapi Sultan Ismail Kiram, iaitu pewaris Sultan Sulu terakhir, mengisytiharkan pajakan Sabah kepada SBUB telah berakhir pada 22 Januari 1958. Ya, sebab tu kan, peristiwa Lahad Datu pun ada rentetan daripada sini. Kan? So ada kaitan. Kalau tengok peta tu kan, cuba tengok peta tu, tengok Sabah dekat mana, Lahad Datu dekat mana. So ada keterkaitannya. Okey? Baik, nombor 4, Filipina mengiktiraf, akhirnya Filipina mengiktiraf penubuhan Malaysia melalui rundingan Mapilindo. Ya? Yeah? Okey. Dapat? So, kita dah habis tentang dua buah negara itu, Indonesia dan Filipina. So, kedua-dua menentang, ya? Yeah? So, kita tengok macam mana bentuk penentangan. So, apakah tindak balas kita, ya? Yeah? Okey. So, kita nak masuk sesi yang terakhir, iaitu reaksi terhadap pembentukan Malaysia. Apakah reaksi terhadap pembentukan Malaysia? Okey. Jom, kita jawab. Siapa cepat? Ya? Yeah? Siapa yang paling cepat, ya? Yeah? Okey. Soalan yang pertama. Lee Kuan Yew mencadangkan Singapura digabungkan dengan tanah Melayu. Mengapakah Lee Kuan Yew mencadangkan membuat cadangan tersebut? Kenapa Lee Kuan Yew bercadang, bersetuju dengan cadangan, membuat cadangan tersebut, ya? Okey. Adakah mengawal imigran, melemahkan parti berhaluan kiri, memperkukuh semangat setiakawan, mengamalkan konsep pengagihan kuasa? Okey. Silakan. Alright, I know lah. Okay, I know Ashkin. Okay, B, melemahkan parti berhaluan kiri. Ya. Yeah. Okay, parti berhaluan kiri. Cikgu macam mana pula, ya? Apa maksud parti berhaluan kiri? Parti berhaluan kiri. Satu lagi, parti berhaluan kanan. Ada kiri, ada kanan. Apa maksud dia? Ada kiri, ada kanan. Parti berhaluan kiri ini dia satu, dia sanggup buat dia menggunakan satu agresif, radikal, dia dia sanggup menggunakan kekerasan, kan, untuk mencapai macam mana yang cikgu nak bagi ayat paling mudah ni sikit. Parti berhaluan kiri ni mereka bersifat agresif, radikal, kan, untuk mencapai matlamat mereka, itu ideologi politik mereka. Itu maksud yang paling untuk memudahkanlah, sebab kalau nak bincangkan tentang parti berhaluan kiri dan parti berhaluan kanan di tanah Melayu sangat panjang, boleh baca artikel, ada artikel tentang parti berhaluan kiri dan parti berhaluan kanan di tanah Melayu. Okey, type saja dalam Google akan keluar itu tentang itu, ini cukup bagi senang aje. Alright. Okey, kalau contoh parti berhaluan kiri, kalau contoh di tanah Melayu tu kita telah bincangkan sebelum ni, kan. So kalau parti berhaluan kanan ni dia boleh berunding dengan, bekerjasama dengan British dan sebagainya. Kalau berhaluan kanan, berhaluan kiri ni dia menolak terus. Itu konsep dia lah. Okey, next. SPMU 2019, Majlis Undangan Negeri Singapura telah meluluskan usul. Apakah kesan penggabungan tersebut terhadap Singapura? Apakah kesan penggabungan tersebut terhadap Singapura? Okey. Adakah parti pengaruh berhaluan kiri merosot, bantahan daripada Republik Indonesia, parti memerintah mengalami kekalahan, Barisan Sosialis melancarkan pemberontakan? So, mana satu? Okey. Apakah jawapannya? B. Bantahan. Ashraf Nazran. Okey, kata kuncinya dekat Singapura.
Okay, Singapura. Okay, ada jawab A, B, D. A, B, D. Ha, okay, ha. Ada jawab D. Ha. Ramai yang salah ni. Eh? Ada A, ada B, ada D. Mana satu? Sebab apa? Ha, sebab apa? Untuk apa? Okay. So, jawapannya ialah okay, melemahkan parti berhaluan kiri. Ya. Okay. Baik. SPM 2017. Mengapakah Sabah dan Sarawak menolak cadangan pembentukan Malaysia pada peringkat awal? Mengapa Sabah dan Sarawak menolak cadangan pembentukan Malaysia pada peringkat awal? Okay, adakah menghormati keputusan pemerintah? Adakah mempertahankan kepentingan pembesar setempat mengelakkan ancaman tentera Filipin? Dan adakah mengekalkan pentadbiran British? Okay, so apakah jawapan bagi soalan ini? Yogeshini, okey, Yogeshini dah jawab. Ya, Yogeshini pilih D, mengekalkan pentadbiran British. Kenapa? Kan, tadi kita dah bincang kan, sebab apa? Mereka tak yakin berkerajaan sendiri kerana apa? Mereka dah terlalu lama dikuasai, ditakbir oleh British. Ya, itu antaranya. Okey, next soalan. Pada tahun 1946, Sabah diserahkan kepada British oleh syarikat Borneo Utara British. Okey. Apakah kesan penyerahan tersebut terhadap Sabah? Apakah kesan penyerahan tersebut terhadap Sabah? Okey, adakah pentadbiran tradisional kekal, sistem feudal berakhir, menjadi tanah jajahan, berkerajaan sendiri? Okey, Sabah, okey, Sabah diserahkan kepada British oleh syarikat Borneo Utara British. So apa jadi? Okey, so boleh komen nak tengok jawapan. Okey, juga sini dah jawab menjadi tanah jajahan. Oi. Hafiz Aus jawab D. D kan. Apa jawapan dia? D. Baca baik-baik. Syarikat Borneo Utara serahkan Sabah. Okey. Okey, serahkan Sabah kepada British. Serahkan Sabah. Apa jadi? So hati-hati. So cara kita, sebab tu juga gariskan kata kunci dia. Bila serah dekat British, apa jadi? Okay, so hati-hati ya. So jawapannya ialah C ya, menjadi tanah jajahan ya. Baik. Parti politik berikut menentang Sarawak pada peringkat awal. Kenapa dia menentang pada peringkat awal? Mengapa parti tersebut bertindak demikian? Adakah inginkan pungutan suara, mahukan kemerdekaan terlebih dahulu, menentang penguasaan ekonomi oleh orang asing, bimbang hak istimewa penduduk tempatan terjejas? Okey. Apakah jawapan dia? Alright. Ha, Syahmi. Terima kasih, Syahmi. Oh, Syahmi. Okey. Bagus, Syahmi. Ya. Ha, dia... Syahmi kata, cikgu saya bosan. Ha, Syahmi kata, cikgu saya bosan. Cikgu buat live tiap-tiap hari. Ha, letih, cikgu. Boleh, cikgu tak ada masalah. Cikgu takut pelajar cikgu je yang bosan. Okay, alright. So, Alhamdulillah B ya. Yeah. Okay, apakah tujuan Parti Perikatan Sarawak diwujudkan, dibentuk? Apakah tujuan penubuhan Parti Perikatan Sarawak dibentuk? Okay. Apakah tujuan penubuhan Parti Perikatan Sarawak dibentuk? Okay. Ada. Okey, kita tengok jawapan dia. Tujuan penubuhan Parti Perikatan di Sarawak 1962. Okey. Okey. Syakir kata C. Okey, Kabilan Selvam C. Okey, Alhamdulillah. Lagi D, Persekutuan Borneo. So, okay, Syami jawab C, Nabil, Aiman Hisham, Mani Arasan, C, okay, okay, alright. So, jawapannya ialah C, ya. Baik, Parti Rakyat Brunei, pimpinan AM Azhari melancarkan Persekutuan Borneo, okay, untuk menentang gagasan Malaysia. Mengapakah pembentukan tersebut dilancarkan? Okay, mengapakah pemberontakan tersebut gagal? Okey, mengapakah pemberontakan tersebut dilancarkan?
Okay, kenapa dia melancarkan? Okay, mengapa dia melancarkan? C, merealisasikan peruntukan Malaysia. AM Azhari menentang gagasan Malaysia. Mengapa dia lancarkan pemberontakan? Tadi kita dah bincang tadi sikit ada kan? AM Azhari dia bercita-cita nak buat apa? Dia nak buat apa? Okay. Jawapannya ialah dia okay, berhasrat untuk menubuhkan persekutuan Borneo. Ya? Nampak ya? Okay. Berhasrat untuk menubuhkan okay, persekutuan Borneo. Ya? Baik. Seterusnya pembentukan Malaysia ditentang oleh Indonesia kerana anggap Malaysia satu bentuk penjajahan bentuk baru. Siapakah dalang dia? Siapakah dia? Ini cukup laju sikit kan? Dah 12 suku dah. Siapakah dalang dia? Okay. Adakah Parti Komunis? Adakah Orientalis Barat? Adakah golongan agama ataupun penjajah Barat? Okay. Siapakah dalang kepada okay, tentangan Indonesia terhadap pembentukan Malaysia? Okay. Boleh komen? Okay. Dekat sini Syariman. Okay, kata E ya. Okay, Alhamdulillah ya. Baik. Okay. Baik. Mengapakah Malaysia, Indonesia melancarkan kempen ganyang Malaysia pada 1963? Okay. Tadi pun kita ada bincang kan, desakan pemimpin Komunis. Okay. Okay. So, kita jawab satu lagi saja soalan lagi. Apakah tindakan Indonesia semasa peristiwa konfrontasi? Kita jawab satu lagi soalan. Lepas tu kita masuk ke tahap 2, lepas tu kita habis lah ya. Apakah tindakan Indonesia semasa peristiwa konfrontasi terhadap Malaysia dengan kempen ganyang Malaysia? Apakah tindakan Indonesia tersebut? Apakah tindakannya? Adakah menceroboh ruang udara? Adakah menghantar bantahan rasmi? Adakah melancarkan pemberontakan? Adakah menyerang kapal-kapal nelayan? Okey. So, cikgu tunggu komen pada pelajar. Okey, juga sini dah jawab B. Farhan Kamal. E. Menceroboh ruang udara. Tindakan Indonesia. Tindakan eh. C. Melancarkan pemberontakan, menghantar bantahan rasmi. Okey. Okay, so majoriti jawab B ya. Okay, Alhamdulillah. Ada yang jawab A. Husna Akila A. Menceroboh ruang udara, menghantar bantahan rasmi. Menghantar bantahan rasmi adalah tindak balas. Respon Malaysia. Okay, respon daripada pihak kita apabila Indonesia lancarkan konfrontasi ataupun ganyang Malaysia. So, jawapannya ialah okay, B lah ya. Satu, menceroboh ruang udara, menyerang kapal-kapal nelayan ya. So, kita tengok kertas 2 sikit saja. Okey. Apakah reaksi okey penduduk okey negeri-negeri berikut terhadap pembentukan Malaysia? Singapura kan ada sokong, ada tak menyokong. Sabah, Sarawak pada peringkat awal pun sama juga kan. Ada sokong, ada tak menyokong. Brunei pun sama kan. Brunei sultan dia saja okey, Sultan Omar Ali menyokong dan ditentang oleh AM Azhari. Nampak ah, dia bagi 14 markah ni SPM 2005. So sekarang tak adalah pecahan macam ni ya. Eh? Okey. Baik. Dapat ya? Okey. Baik, ini soalan yang berikutnya. Kita tengok sikit saja. Okey, yang ni SPMU yang baru saja tahun lepas, SPMU 2019. Mengapakah pembentukan Malaysia ditentang negara jiran? Mengapakah? Okey. Okey, ditentang oleh negara jiran ya. Bagaimanakah penentangan tersebut okey, bagaimanakah penentangan terhadap pembentukan Malaysia dilakukan? Penentangan terhadap pembentukan Malaysia adalah tak wajar, berikan hujah anda ya. Okey, contoh kita jawab sikit saja soalan, cuba tengok jam. Mengapakah pembentukan Malaysia ditentang tadi kita dah buat kan, anggap penjajahan bentuk baru. Okey, lagi boleh komen kenapa pembentukan Malaysia ditentang. Anggap penjajahan bentuk baru. Okey, selain daripada anggap penjajahan bentuk baru, selain daripada itu. Okey. Tengok dah. Selain daripada penjajahan bentuk baru.
Mengapa pemerintahan ditentang oleh negara jiran? Ha, kan? Kalau di Filipina kan? Ha, Filipina anggap okay, Sabah masih lagi milik Kesultanan Sulu kan? Ha. Dia kolonialisme. Okay, ha, alhamdulillah ya. Okay, ini contoh-contoh soalan. Sebenarnya kita dah bincang tadi bentuk-bentuk penentangan kan? Okey, dalam kita satu tadi, ini pun sama tindakan Malaysia untuk hadapi tentangan. Tadi kita dah buat dah kan? Kita menghantar Tuan Abdul Razak okay, untuk menerangkan okay, tentang gagasan Malaysia. Kita hantar surat bantahan okay, melalui okay, rundingan okay, di Thailand. Okay, kita buat apa Mapilindo penubuhan. Okay, cara penentangan, sama je soalan ya. Okay, ini contoh soalan-soalan tahun-tahun yang berikutnya. Okay. Okay. So dah sejam lebih kita udara. Baik pelajar sekalian, alhamdulillah kita dah habis tajuk tentang pengenalan pembentukan Malaysia, cadangan, okey, idea-idea cadangan, okey, ke arah pembentukan Malaysia. Kita telah bincang faktor-faktor pembentukan Malaysia, kita telah bincang pembentukan Malaysia dari dalam negeri melibatkan Sekutuan Tanah Melayu, Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura, dan kita telah tengok reaksi negara luar seperti Filipina dan Indonesia ya. So cikgu harap pelajar dapat belajar sesuatu pada hari ini. So dalam tajuk ini insya-Allah kalau tak ada apa-apa, besok kita sambung dalam sikit saja besok kita nak bincang tentang langkah-langkah ke arah pembentukan Malaysia. Okay, kita nak tengok apakah ni, lepas tu kita tengok Akta Malaysia, lepas tu habis. Esok sekejap saja. Okay, so cikgu harap membantu pelajar sekalian, okay, membantu pelajar dalam menguasai tajuk bab 6 ini. Dan jangan lupa pada petang ini kita akan teruskan dengan cabaran. Okay, cabaran ke-15 iaitu daripada bab 5, 3x5, okay, iaitu sistem ahli. So nanti tengok balik nota dalam grup kita, scroll balik, cikgu dah masukkan, scroll balik, tengok, ulang kaji balik sebelum kita nak mulakan pada jam 3.30 nanti. So pada pelajar yang belum subscribe, sila subscribe, okay, like dan share. Semoga ilmu ini bermanfaat kepada semua. So mohon maaf atas kekurangan dan kelemahan. Sekian saja daripada cikgu. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sayang. Selamat berpuasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi.